Oke okay guys, ini ialah Prodo Myvi 1.3 Auto tahun 2010. Oke, okay. Mari kita tengok condition engine dia. Oh, naik condition engine masih cantik lagi. Oke. Okay. Kita tengok condition body. Oke, okay. Myvi ini sudah siap cat baru ah. Cat baru cantik-cantiknya. Oke, okay. Myvi ini, oke, okay. Condition engine, suspension semua cantik lagi. Okay, Myvi memang Myvi king lah. Okay, dekat Malaysia banyak orang suka Myvi. Okay, maintenance murah, save minyak. Okay, parking senang, bawa pun senang. Okay, ini lampu dia cantik kan? Okay, new rim original. Okay, kita tengok condition dalam. Okay, condition dalam dia macam ni. Dalam dia leather ya. Okay. Okay, kita tengok belakang. Okay, belakang dia macam ni. Okay, kalau you minat ni kereta, boleh datang kedai saya tengok. Thank you.